sambulo na turan marama doro bodo kone lewa ni bulu bina rokone ni ndau nana maki na mbati di tanoa ena FBC TV. Tu mandara papa di bina lebu na numani ndau nama na mbati di tanoa di dengani a sigri sarabu na bugi luti lebu ena bugi di kiana mai tabu di na baji nonda mbati di tu. Dengi bisa rabu tu kona sigri turan kate dei kali butu na papa di bina ke. Kiana ndau nama gitu kona mbati di tanoa ena kiana ndau sarabu na bima tau. Papa di bina ni rom bulu bulu bina nugi tokani. Kinta bagi rumah tanam bulu bina ni bulu bina turan ita. Ni bulu bina katuran ita. Ajira. Trani. Bisa kan isu drama macam mana? Betul betul terlalu itu kan? Kata menemui teman dengan naik bunga wat. Saya kata macam apa sih? Orai. Nampak rumah. Oh ya, kau akan lalu tu betul lagi baby bola. Iya. Oh iya. Kau naik bunga ya. Kita kata teman naik. Teman tali juga bikin ni nangon ditasir. Saja lah. Okay. Rita pakai dan bentuk libu no pakai bola sen kita. Nah sulu-sulu sini kau cuci lemah lagi. Kau benda kata kita butuh bikin rau. Iya. Kau benda kata kan nemu teman-teman sor. Saja lah. Mai. Mereka ni sulu. Sena rai, sena kau rata, nalinga menilam, mepakan nilam untuk teraju kau kemudah. Sena ni lotu ya? Iya, sena ni lotu. Dina. Nada mengana kucing lomba lagi ya? Nono mumbula. Nono mumbula. Nono datang nono mumbula. Iku, iku. Ini benda mana tu? Kita ramu tu nak kuara. Sajina. Iya. Sajina. Nih satu tokoh tu nama ni bunogo. Nada menurutku itu kira na bunau. Nabuna wa ada na betala di bawah mati boko. Sena ni boleh di bawah. Ni bawah sah wajib tu. Iya. Embole di kendo tu, kendo tu. Oh, betul betul kendo tu. Mungkin ada juga kendo tu. Kumpul satu rita. Ia ni boleh boleh tu. Ia. Nana nama itu kat tu nak beli tu kita lebih kau lah. Nak kena tanya. Ia. Indonesia. Indonesia mai iban antar kau bola. Kerja macam mana? Sebab kau tu terlalu kau Indonesia tu kutuku. Saya boleh kembali kita netasir. Di nanti nana turun kita terlalu kasih aja. Ia susah netasir. Bos satu untuk tu. Ia. Bukan dengan netasir. Ia. Bukan di kalam. Orang satu kau apa? Apa kau terlalu kasih? Awak nama kita kerana tunggu kau nama mumi bunawi nakoro. Ia. Kesal suruh dia rumah itu kau nak bunuh lebih terlalu lebih. Nalu dia kau bola. Ia kau saya tukuk tukuk membeli di. Netasir. Ia membeli netasir. Ia. Nah, yang bulan satu rita, yang bulan rita, yang bulan, tapi salah, yang bulan berak. Nah, ibu so, tu musa di korbatu, nabo so, nawin dina, tu musa, tu musa. Oh, saya tahu dina. Nah, kena bukan mimpi tak kena, bukan pina kata kiri, tapi polis. Orang siapa ikut ni? Kalau memang di, guru mentang hari tu, sandi gua korang biru. Di sini turun. Kamu sudah menua. Kita sudah tarra. Tarra. Tu lah madawan itu maru itu maina tamu. Ia nombor kata tu nang undang kau nolong menipu kena Singapu. Saya kira juga usah kira usah. Saya dia desar. Nai tapi bibi kiri. Kau bawa nampak mena lakukan tak kena lakukan nampak nampak mati tim netasiri. Kau mesti nampak siapa si dokun yang undang kau nampak. Tadi ini tadi sudah betul orang orang lulus sebulan tahu. Awak bos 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 bos. Bos bos bos. Wah, bitera di sini berhenti mau jen na itu tu. Saya ni kamu dah gubruk bikin, aku dah mau pulih bikin. Isle. Soalnya orang orang dalam sebulan tahu bilang. Sulaiman. Nara teks kami ini tapi tu aku ni juga nak kena nama kita. Saya kan kau mesti miskotan. Cuma bitera. Mari. Teks kami ada Fiji. Kori. Teks kami ada Fiji di waktu mikir awal untuk ono. Tambah rotang tu nasi rumi betiri tanah na singal libu ni singal itu orang kentai. Kita mesti cungon tu na ulu tangan libu. Membeli tanah lutu di betala di ni di toka na pola. Karena mana lutu kau mai nabu nabu tu orang mai kalambu. Ena ibu sama tiri korbatu. Kira matang kali nawa batu. Walau tu orang bini bina kena wing karena libu. Sama itala di kira na toka di betala tak di nombor di bawah lelis libu kena BC. Kira betala di bunau ya aku meja kat tengah nasi lima kita. Membeli tengah nak kira apa bina kat tengah nanti tang bodang puni sor. Cuma bi, cuma sal. Usar di kimi rong di usar di kimi rong. Nikirun tapi tu meja. Ia nikirun tapi tu meja. Kau kimi tu dah rotu ni rai. Usar di kimi rong rosa tu. Is. Oh, aku sini tu bu. Nasi lima kan bunau nasi lima tu juga. Oh, ya, buat nikirun itu ke ini tiga. Ya, tiga tiga. Oh, maluan rombola. Rombola masih di. Oh, ni berman tangan ingai mana bunau ya? Masih lah kalau kena kena posili, we, nama sepi telan. Rada ni boleh ngan dilakukan tu kan soal itu tu bangko mereka nak kena water itu kena tambu bayir cuma di belakang. Kena bilang bayir. Jadi rasa mereka nak sih lupa nak mati di tanah. Wangunnya kau nak tu kena. Yo, mungkin mungkin mitar rana sih katam.
Betul nak Rerik, mana nombor tu ko? Nuk saya cuma nak, nuk saya cuma nampak cinta no, sarah macam ko. Rerik ini tak sih rusak bertakar juga. Di sana tapi nak bunuh, ngunuh wa. Eh, ngunuh. Aku tahu kita tu. Hari tahu kita. Ini ta. Utar kan, nanti pun aku di bawah terakhir nanti tamu ya. Woo, mau bawa terlalu ni, kamu nukar dua silibun ya. Yo, awak. Bos apa bawa? Kalau begini, kalau mungkin ikut. Di masa tu kau nampak dia mu. Ngunu, ngunu, kau nak suami tu ada musuh neta. Oh iko, ngunu neta sihir ngunu, siapa ni ngunu tu? Ia ucap neta sihir cetak bilang tu. Iyo, betul kau nanamu biar balap aku kau ngapa kaya mu? Kau apa nanamu nembul kaya lo? Kena nembul nak kaya neta sihir. Iyo, sabar. Saya terkara kira tali. Iyo, kau nak nembul dengan neta mu? Kau mungkin pada jenis neta sihir tu tak kau tu nak bos yang ngunu kau nak? Iyo, kira. Oke, kalau ini teks mana? Ini teks mana? Kita walau dono Fiji. Ruan anda lima sahul lah, kalau anda keluar. Dona nombor tiga. Saya lima nangau na. Dosa kerep kalebu. Roda apa nama? Solit cukup balai. Roda apa nama? Kau di mana udah sih? Dosa kerep cukup kalebu. Yang dosa solit cukup balai. Solit cukup balai. Doktor cukup kalebu, solit cukup balai. Doktor laut tiga, dona nombor tiga. Ika, dona nombor dua doktor laut siang, dona doktor buka. Gede. Aku undur na. Ya cengi di temui salon turun ke bawah. Ya, bos ni keluar ya. Iya. Tutur di kamar. Ada message of the hour untuk kali itu. Undur ke bawah di mana tak di. Seorang dah tahu na wasau sini borawa, wasau sini tasir. Kira ni rutu mata kau nanti di tempat tak tunggu. Seorang di turun tahu mau sembuh. Kamera nutur angga. Itu sebentar angga, kita nama dia. Sembuh hari ini kita tahu. Sembuh tak kamu. Satu kun mungkin tu sah tamu. Era tamu kita untuk tunggu isin tamu. Betul. Ni kau fokus guna tubuh nipu balik. Saya nggak, saya tu guna betul nipu balik. Betul tu nongku balik. Ni usah tempat tempuh iko, nak nombor tiko. Iko betul. Enak. Ada yang nasi ringan, boleh. Bingkar aku tak aku tu kok. Enak pasti kau nongku nangko lah. Lebih kerap betul. Lebih kerap ini. Petinta. Ditengok. Untuk turut juga boleh aku. Untuk sulit juga boleh lah. Sulit juga boleh. Lebih mau kau ni mesti keluar sih nggak? Untuk sulit juga boleh lah. Untuk turun nombor lagi nombor kau. Oh sakit bang ko, saremo orang itu kini tinggal, orang bermuat sendiri, rusak remai, rusak tanam tegi ro, rusak tu. Iku tu betul betul lagi. Rau kulit rusak, rau biri tinga. So, aku rumah tangan yang rongga lecis ini belum kau tahu cukup. Aduh, apa benda kita boleh benda di? Naka, benda boleh benda. Ni ocil anak ayah tu kau ni yang rumbeli kita. Ya di teks mereka awal dono, teks mereka Fiji waktu mereka awal dono. Kita nak mencari. Ada kerana tu mereka nak mencari tanah, ya na, mada angkau kan dua, mereka nak tinggal lagi nak mencari tanah, ada BC TV. Baru tadi tu nana tapi tu mana itu kena sila mana kena dive, kita mesti na resource suku mana lutut. Tapi apa kamu balik? So yang tadi besar tu apa kamu balik? Ni saru itu mana mati di tanah? Mana boleh mana tu nana makin mati di tanah? NFC TV. Kalau ni segera saru berani sila lutut lebih di dapat di mana tak nama tin itu sampai tahu tarat tengah turun di tahu. Tu boleh lama di mati di tu yang bagi minggu saat tahu tarat nama tin itu. Ana mungkin lutut lebih sila saru berani. Mana yang bagi? Mana yang bagi? Yang bila mana mati di mana yang bagi? Orang bulan datang lawan bulan orang. Nah itu tu boleh lebih kerabi. Salah lawak kaki nama mati itu. Kena betul mana mau mati itu kuliadi. Sekali bergerak di sebelah kiri. Warak nak kimi sahaja itu. Warak. Iya. Warak. Eh, ada orang mau bawa video penatah. Kalau disuruh kata tu kan, kesan mana ditumbuh, orang itu orang itu orang bawa di matamu, orang lebih sah orang kimi rirai. Ada lawan dia satu berburu-buru. Sano musalwa. Atau orang lain asal yang mana lagi. Iya. Tapi apa benda kita boleh kuliadi di bawah ya? Tidak boleh lagi. Nah, nampui lamu. Ugu tak gigu kira nampu bola buru-buru. Boleh mana roni ulu mete? Saya kira ini terkira. Ugu itu udah berakar lagi. Iku rata nampu kau itu kira nampu awak rumah tempat apa? Kira kira terkira nak lagi. Oh, nana nazaru ni. Nengon atau sa cikgu kira. Nasi kalau tu lebu, gay zuru nuku. Ada nak nampu nampu cuma kor. Nah, soal apa? Soal mana? Ungay zuru nuku. Nampu kira bagi mana soal? Apa nak dikira bagi ini tak? Wah. Sarang kita lo bimles, dapat bimles, bimles. Ini aku, ngau satu rene aku. Mike, Mike. Oh ini tak? Boleh tell ni gimana nanti ni kau mesa osana taki? Mesa. Ada nombor dua sembuh kini tasir kau lihat. Kau nombor dua sembuh kini tasir. Siapa nombor dua sembuh kini tasir? Aku nombor kini tasir. Yuk sembuh tu buat sana ada nombor kini tasir kau dia. Oh, mati Sony. Goro, kau tu kena nombor kini tasir. Untuk kita kapital cukup nak tu kena kau kau tu mekua. Tu sakit tak kapital.
Rumah mau malah, aku betul betul tu nak tanya rosu. Isteri aku kem tu untuk ngalala mikirna, betul kau nganang kasih gori. Oh, nomor mau malah. Kau nganggur, kau apa kau kem tu cukup apa? Saya nak itu tu kalau kau di sini, aku nak kata mana meja murah kata lebih kena di sini kuat. Kau apa kena? Kau murah ke? Kau murah enak ibu atau panang kele? Naya belum tu itu mikir nongan kita sini. Eh, enak ibu atau misalnya nak murah kena itu tu kau. Enak ibu atau kau yang tu mikir apa nak? Kau nak kena le itu buat apa? Turut tahu balik lihat tak? Gua sekiranya bakal tu mau kau kau memanggil ini tasir sini cuci. Orai, orang kena tu rumah. Hey, mau belum ada biru rondo kau? Mereka dengar, mau belum biru rondo kau? Mau belum turut tahu? Nimbul rasa. Mobil, lu kusah switch bi. Kamu ni siapa nak turun? Oh kuasa aku. Tuh aku tu kau minum. Lama tak kau. Nimbul se. Kena walem. Siapa mau datang cikgu na? Pingkra bilim. Atau satu rokok bi. Satu rokok bi. Aku satu kunjung musa nang ke mungkin lirik dan nak balik turun. Aku sini kalau nak balik turun ke lirik ni mungkin. Ya, lirik ni mungkin orang yang kucing nak. Enang ke rutu mentalana nang ruh ala lah tiba. Ni berang gori. Aku pernah kata mana nai tu ni cukup pernah kata membulon ni tasir. Usah mitu go, usah bos cukup mepakan tonang ni tasir. Sendo bos tadi, ndo bobuli. Na roh karena roh salah satu orang roh ni tasir dulu tem lolo. Nah. Iya. Kita roh gori. Enang ke botong apa na bingkel yang dua. Na lu mundur ke ni tasir. Na na kena kampur itu ni tunggu. Ya mundur gua masih. Nang orang enggak mau santun mbagi sorong ni tasir. Longan dua busi bi, kerana orang. Iyo, longan cair, longan cair. Saya merawat juga, kalau tolong wanita sihir, kalau untuk langsung ni saya enggak boleh musdo. Iya, tu kan lebih. Bimbi, entahna turun di mana kau di tahu tidak kalau kau bawa sahaja matan. Sarilah. Ada turun atau turun? Bimbi. Tuna nombor tiga. Mekunim bimbi bekam dari labu sih nama musuh tobo tak tengok. Membimbi bekam dari dombi tu main apa nua ya? Bunuh lewo. Dok kota main dombi lewo. Kembali kena tunur kata tu kan kau mesti minta kat tiga. Kau seminggu lalu. Sekali tunur. Kau lihat temui salah. Kau tu apa nak? Nak kena kaki. Aku kisah mau. Bukan boleh nita siri. Nana bos juga. Betul na. Urna lebih nita siri tu. Kau sana ramai pun punol itu, bawa bos kita tajir, betul kita memilih kata kita memilih memenra, berenra binaka, mikur ni renra dah. Iya, Sutapa, meu timan dari gunung kita belum lulu bintai. Gunung. Yang dorong kaki meratur lima lisa rawik ya, na non ricik juga meratur retal talai, na wasos lima kalambu. Wari. Na kira. Tambah tambah kalambu. Na tambah tambah kalambu. Wasos ini tasir. Wasos ini tasir. Kau na kira na rere ni balik satu ya. Siem ramu jangan di kira kau kadi bawa na rumu me dua cuba lekur sini rani rong na la lu ni balik tu ya. Kira kita tertarik sama balik nga, telefon ni. Cukup na rumu ni bila kau dorong kaki balik kur. Ui. Giri telu me balik kur. Hotel sesar tu ngabuk. Hotel semua begitu na. Tapi na boleh pun na menua ni sulian na na yawe, na kena terasa kena na boleh na italai. Iyo. Yang tu mana taro? Iyo. Aku sendiri pun kata mana taro ngabik ni. Taro kita sendiri. Taro. Dosa taro na boleh lutu. Dosa taro na boleh ngoh. Mentu rindu nak kena. Iyo. Na taro lebo taro ngetuku kau ya. Abale lah, dosa taro menok. Kau yang nak ibu kata kau nak bunuh wanita sih. Kau nak apa? Aku yang kusir rumah kau. Karena tentara teman gue, satu bos semin, dua teman gue. Niu. Wikan bersalah berada di bos bos. Wikan bersalah berada di bos bos. Kita kena bersalah bangku dari lagi ni. Beli menurun untuk lah sudah boleh. Kau santai saja. Kau beli menurun. Eh, apa biasa orang ini sorok kilombam ya? Asal tak cukup warna kembal, kisah tak warna tempat ini kalau asal tak cukup warna kalau tanggori. Ya kira na kuna ya kuna apa lagi kuat terus juga. Apa lagi apa tu so terlalu. Ya salah itu nak bawa binti. Ya bukan rute yang ditasir. Ya salah kena dibawa balai. Tu, na dibawa di gombi. Ya salah itu nak bawa binti. Mesti kau rukuh itu menipu. Ya tu salah yang muskai lu dah. Ya kau di mana manua? Ya kau mana? Ya salah kena balai. Siapa betul itu? Terus meter. Terus kita akan tentu apa yang ini. Balik apa yang kusetara menung? Eh, misalnya, ber mentara balung gori.
Ana ndo mtana tha tha kaliba. Ke wari ai ko ri tla ni chuma na balu chuma. Ko wari bi nanga se meke ni ngi sa ndo wa. Eh? Oh nanga se meke ni ngi ko na bi nanga se ke ni ngi. Ro roka ro roka. Tur ni ta ro roka. Ko sa ndo la boko ndo nangon sa la. Gori. Ena. Sa po mo. Yo sa ri ko ya. Ko sa sa chuma ko na balu sa tarra chuma ko na balu. Ni don menona. Esa esa. Em bela tri sila ko na no no mkele. Yo. Yo. Yo ni mloti. Ngolen. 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 Abi dorong ada warga juga. Sapa kayo ngabe dorong ale. Beli industri ngabe ko. Sobuni do batu ya, sobuni do batu ko. Warna wei. Mulai wei gori. Ya teks mai kira wan dorong teks ka bene Fiji. Datal betala de lele kana batiri tano ha. NBC TV. Xmen Fiji waktu mereka nak wala dono, ramu dia nak keluar tenar runan ramu sebelum wala dola. So suri cikgu turun di tayar, na sihir bini sihir turun di tayar. Tambah rata turun tapi waktu vale, ada nanda bini tiga tiga na sihir bini kuat. Ya turun di tayar, kita mula turun kan, warung buku sihir tiga dahulu di itu kita. Dina. Ya. Sihir bini nak? Sihir bini nak. Tambah tinggal lagi. Wah satu toka. Ya kali. Kaki ni nak cikgu na membeli termati na NCD. Gori. Minta pak kuku yang bukan lembu ke, dah boleh tapi lembu nak ngonta. Ya, anak buah kata mana dokannya mau kem tu? Abi. Buat apa? Yusanda kalau cuci apa lagi? Siapa itu Rita? Apa lagi kata? Abi? Purita. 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 Apa lagi kata? Siapa yang jadi kena apa lagi? Ya, apa pun na juicy life. Ku alin. Ku alin dulu makan singa. Kena. Kena. Kita awak ni siapa kata kemat sore? Oh, sambok tali jen. Sambok karena kena. Kita lebih yang melihat na vegetable. Saya nak muka na Androni kau. Tali dek ini pakai mata lah. Yang tu mata, na Androni kau. Ia tinggal bulan lagi sih. Androni kau. Kerasi. Ndur kau. Iku untuk kena kerasi. Cekai, ini aku untuk kerasi. Rata? Ini tuh. Cekai, lu kerasi, mau untuk kena kerasi. Iya, cekai, cekai. Ndur kau. Ndur kau. Ndur kerasi. Kan dia boleh mau kerasi. Kerasi. Kan dia boleh mau kerasi. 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 Cekai, cekai, cekai. Kan dia boleh mau kerasi, baru nunggu pakai air untuk kena kerasi. Ndur kau. Oh, oh, oh. Iya. Tersumai, tersumai. Kalau nak meramah. Misong, misong, misong. Tali dina, tali dina. Nah, nunggu pakar rumah tangga siapa bu? Ya, game toko lain nampak na bibi. Kamu bibi? Ya, macam siapa ni? Yang balik tak kini dicung si betul cium don rawu? Siapa? Don rawu serdua. Orai, si bia. Si don rawu. Yang balik. Abi besar. Si berikan bibi. Abi besar kan bibi. Abi. Don rawu kecil. Don cium don dua. Nah, poin lima kalau nasi kuning. Saja lah. Kaloko. Kembali me sana bawa lutut telur lagi. Kau nak kembali? Orang nak kembali apa? Kembali. Dia sangat bulu. Dia sangat bulu. Kau cuma kelima. Kau sangat bulu. Saja lah. Kembali. Kembali. Untuk membayar. Ya, aku betul kembali. Walu bahaya. Walu tolu. Walu tolu. Ui. Ui. Kau kena lagi mana? Butuh apa kau puna? Saja lah. Time mana? Time mana? Kaloko. Oh, cikgu kami tahu tu berapa lalu tu. Kalau kita lima ni kena bimbi, kau cikgu lah pernah nanti emungku. Eh, boleh tu suku pun lagi logo cikgu. Ya, apa nana? Kau bisa lah, lalu pindah ke mana? Gari. Orang dapat kesempatan, kakak nanti kenya. Iya, jelas. Eh, jelas. Redo, kintu tulang kau bikin tu, pembimbi kau kintu kau nita siri lewa telu. Kita nasi ngatal ni, itu nolumbal ni, tu singatal ni, itu mulia. Itu lah seni balik. Nuh memang tanggal ikan kanan dari korut tuko. Tapi kata, kau bangat aku kau cukup misiong ya, kau na membuat na juicy life. Kau lihat mana kisar kau tengah nikah, kau susah li sanggup kau nonton relief wah. Abu lagi kasar ngambil satu pun bisa kecil. Lengun tu pun awal ya, wali linga, lori tali sauci. Sama-sama enam bulan. Kau bertacu nasi ngah, kau untuk ya. Kidney. Musi diketi, tulen baki. Tulen bagori. Kau cuci tulen singa, sembari lakukan apa lagi? Gori. Enang gunu pun ikut mengi wali lagi. Jelasar, jelasar. Gunu pun awal ya. Wale lenga, uci ke runa bula, ni sabat atau sabat kita lepas dua, tumba. Enam bela pun nengi unun tahu lagi apa kalau pemandal tak kena bikak kita ngori. Enam bila ngai mereka ngoleh ni, pemandal tak kena punan tami tu kena Miss Hong. Bimba, bikin ni nanti pun dua, kalau kena biar di Miss Hong. Bimba sih kena pasien. Bimba sih kena pasien. Lima ke, edake. Edake. Sendra nore itu kan, buku sendra itu boleh tu buku kena juicy life. Juicy life. Dona taruh buku kuliah ni, waktu buat dona tu bosan. Bikin tu tunggu, hotel libur orang itu asyik. Iku nunggu tu buat dona tu bosan, oh nasional dah kena bilikin. Kau saya ni tasir tu, boleh tak? Kau yang mai, kerja. Kau kan itu tu putih. Kau ni tasir lagi. Kita nak kawin lembu. Kita nak kawin lembu. Kita tu cuma dah. Kau nak buat. Kita nak tako.
Oi. Utako. Adam utako. Tapi tarik ke orang dulu lembu. Utro ko. Oya utako. Oh, tak lihat lembu. Oba gua adam utako. Iya, bina boleh buat rumah. Bukan suka tak tentu kepada utako. Iya, bina boleh. Bina boleh buat rumah. Bina boleh. Bina boleh buat saya nasi lindung mungkin le. Bukan tuh dia tak tahu. Ya, ya kalau bagas sama dia. Takong ani bocini we mesena yang bocini. Sengai, sengai. Bukan dia tak boleh. Enak dia. Eh, turutak. Kalau bagas sama dia nonton kuku yang we. Gori. Kalau kui tiga kali bulan. Sini bawa mau mau reda nak kakan ok dia. Ok dia boleh nak kakan bulu bulu siapa bi. Iya. Kalau kau kita kena bulu tiga kau. Iya. Kau kaya bina cun ubah kuku yang ok kena dalat tiga, kena dalat tiga. Kelang. Kena dalat tiga. Kau mau kaman ok dia nak kakan bulu bulu lang. Kau sini bawa kuku yang musang. Kau nak kakan ni asal nelayan terlapangan anu munabi. Kau pasang tangan nak tu kuku. Nontana bena nra ni salah kau ni mau gali tawa sih makalai ucap gali tawa setelah kalai tali ikalai tali kor kalai sarai gimana sih mereka nak kakak nak kita kan ya sana li blokin nak kor na kalai go li apa nak kena sini function kena na kantun merah kau sini tu function walau bagaimana kamu li buli bunuh ego mewah nontana nak bula aku bulisista boleh tak bulisista bunuh nasi aku mau nasi begitu lah. Ayo moro, ayo moro, ayo moro. Aja lah. Iya, enten donu. Enten donu, enten donu. Cori, kau belum mati. Kau belum mati betul orang mata kadi. Kau belum mati betul orang mata kadi tuga. Isa. Nama kamu ni, nama kamu ni. Mana ni nreba, mai apa lawe? Mai lebih apa lawe ya? Arah. Isa boleh nak nak kamu. Nah, nanti akan cuci di turun mudi. Kurang, kena membalik nombor nabi, nah, tapi saya cikor nawar tu go. Sa, balik salib bukan akan. Saya nggak sabar melar. Itu dia ni pak. Nak kena sini function, kena nggak cikor nombor nombor. Kita nggak cikor nombor nombor. Nak kena sini function, kena nggak. Tanah nombor rasa. Abi latai. Saya nggak, saya sini red, saya brown. Cari. Yang paling bapak bina tak kata misal. Ayo. Rana lebih wali tak kata gue. Ya, saya nak luri mana logo di mata. Iya. Nak luri mana kemuri rai. You eat a lot of rabbits. You eat a lot of rabbits. You eat rabbits. Iya, benar tak? You eat plenty rabbits. Salah saja. Mana dari dia mau kau dialog di mata? Mau kau kau. Woo. Woi. Kuliah ni. Kau tu lagu juga. Eh, kini ni rulu kan ni. Kini ucingan tu nak kini ruli luri kan? Satu. Lurai. Nero vegetarian juga, ucap kerusakan kelokan ini, kerumun lu. Karena itu pokoknya, oh, oh, oh. Sehari ini punya selamat dikirau. Kekan, bapak, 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 bapak. Ini kan ini bapak, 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 bapak. Oh, santam itu sih, koli. Koli. Gue bisa kerunin di luring gue. Mati di luring sih, set. Mati di luring ya, Nita. You looking good now, looking good. Kona, iya, kona riri itu, gue zeli mana. Nah, riri nama. Kita di glosser dengan anak kuliah, gue. Oja, mai bisa tak nak kena itu semua di bintang rabia? Mai orang lebul balai, orang lebul balai. Gila kan aku? Tapi ni sa, oh, kelas cukup kau asing. Kau kau asing ni ngunu bucu boleh menawai. Iya, terus kau nemis. Oh, yuk, kau salam sana buka. Eh, kau tolong kalau masa. Kau lihat itu nak kena ikan, nak kena bul mekau, kaget itu kan? Si, terus kau. Yo yo, beri muka. Oh, you eat a lot of rats. Teks semakin nak warna dono, teks kami nak Fiji, dono telah menerima dengan lelak nama diri tano, NBC TV. Ana mati ditano ana sigle bina ken dahi kalu bicara bawa bini bina ken di nta maru tahu tuan tampe bawa bale resor sung mana sokelo bina boleh bina ken angker bini tabi ana sigle bungo kakan tampe tabi tu bawa bale ngar bini bak sigle bu isar bini bina mati ditano ana FBC TV ya na kan jilo tu toka iya kan jilo tu mo kan jilo kakan bulung bula kan bawa bina ken bale kan jilo komena so bikin dah ramai yang kosong ambil tini sigle bina ngar bina ken turunan premista turunan premista lagu apa gitu nak ken sangen na ken bawa sesuatu tak kita na nanto takun berburu. Untuk berburu, eh? Kalau macam, kalau sementara dan lirik sementara kita naik sana libu ya. Okey, teman dapat lagi kenda. Nada lumba cukup bising kiri. Kenda tapi nuri kenda cunga. Mana bila kena kenda tak kenya? Ini bising. Siapa tahu? Kirau, ready kirau. Usah kenya cunga kakak na. Lewin menmanu. So nama tak lirik kakak na tahu itu ini. Oir kiri apa? Iran diri lewat langkah nemu. Kirau tapi salbu balang lagi teman tengah. Kirau sih kesucar di. Nada kirau rirai. Nada nirau kira. Iran aku ni yang lu kirau. Eh, itu tadi. Jangan kau betul betul. Ya, rasa apa nak? Kesabangan na niro, kira na kiri rai.
Iba bina pali kiro tarati ko meniro. Yo, pali ta na riri kani balung ko, riri tala ni pali sa tarati ko. Ora, yo, riri jigo. Sana mo na, Rona, ako kami kami rogo, riri. Rona, Ren rombulum bulum na tunga pagori, eh? Ewa tongo, yo. Rendah otomati? Saya sendiri tu nama Rulio. Kena kerua. So nama una Rene na obat tongkori. Oh nabi ambul tak ikut menang. Mereka tapi pembimbi lo terbu. Nabi aku tak ikut. Mau Rene menang nak kuliah ngomu na nomu sul sul nak kiri. Balat nak orang ini membalat nak balik kacik lama. Balat awal nga na nomu na numa nomu menang kata mau rawa air so. Eh? Eh lah. Tidak menang berapa. I'm going to go to the house. Iya, sini bandit akan dorang paling pernah kamu tahu ana, berarti anda bila kamu tak kena lom. Kita makan itu nampak lepak apa dia? Iya. Nenek kami sakti, kamu warung kena bula. Enak kena sengai merau kena bula. Nak kasarot, sarot ah, sah kuat juga. Galai mukto juga nampak malu. Bisa kan kira sa? Sama nindo mantan nampak lepak apa ni? Sah kuat juga. Tos juga malu. Sintu kau ni membula dan nombula. Itu nampak lebih nak. Bukan teman ini basu balear. Ebi naga vake, musuli na mumbula, mo sotaba na karawa, merambula o ireso, ha? Matengli pa tanga na mumbula, dali buru buru ng kokoy. Sigay, Di sa mata ka dumoy ba kumala? Yeah, kung ano na liba kata mata, kung ano karawa tingko, sa tu sa tungang kori bikim do, na ire ire libya, ito meng karawa pero talia, no na na mapo, na ruka na, yung mumbula ng orke na, ano ito tu bilang bikim do? Tu mau rekim tu, tu bul memakan apa ya? Tu kau nikah rekim tu cuma dia tu sih kau bul memakan apa ya? Okey ni mata tu nak buat apa? Mata ni geliti ni. Terus mata ni. Rai, rai. Raku ni biasa cuma nak kuat untara makan tinggu. Benda kau nak kuat tinggu untara makan tu memeo meisuli bu buna weekend daru. Entai, entai, entai sah. Entai nak kena singa. Entai sah siapa sah duki sah rarama. Asyik kat di darat tu nama tegal ni. Rokalor. Emang nak ambil dengan kau? Dengan kau tengah. Dengan kau tengah. Oi, nanu mumpula kerana nombuan nanu me. Maka, ya lo, sama-sama. Oi, ah, entah itu sabia, sabia, sabia tu ni tunggu tunggu tu. Sar sini tar na, ko, ini satu. Saya orang dengan kau tu cukup kentau. Jadi teks bagi kita orang dono, teks kami di Fiji, bagi kita bagi kita orang dono. Runan ralim sekarang bulan dolar. Ramai na buat buat kira ni, tapi nama tiri tanah, na sil mana kena ibu. Kita merutur agama, mana kita ni mesti cuci binti. Yang dapat kita nak cuci. Sa ruang rawa sa tawa, kita boleh Australia, mungkin kita boleh Italia, mungkin kita boleh Scotland. Gorong itu gorong binti, osam mau betik tomar gorong itu siapa no? Madam aku, binti betik tomar, madam ni muri, binti kisah. Turu yang mana sesolo, aku nuri itu kau nak apa? Sabri kai. Ada benda ke cukup tu pun? Saya ni ke kali bina saya kan mungkin nganti memang ko. Saya orang ni kan mana solo. Beri kau nak konon ko, nara nongsum. Yang ada sekarang belum. Apa? Enak tu kedua itu puna. Itu puna rasa. Saya nggak pernah ngono. Bina ketemu nemu itu nona bulan. Betul. Beri tu cukup ni lewat cukup nona bulan. Bulan tak cukup nama tenggelam bulan bulan tak cukup iku. Bulan tak cukup iku. Aduh tunggu awak umi tali mebici lembu nama Irene tu cuma kalau nak kiri bapa anda berapa? Irene dan dendu lekan na logo ni matamu nak kena rai nombor baka samel lekan abu naya tu membeli terkena bang na nanti yang pelabu kan Irene? Cakai na nombor Irene cuma na Irene cukup, kau na Irene di batu na beyond the limit, abu na li tahu kira nombor rai
Να μπορεί να κυρωτώ με κύριε να... Beyond the limit known. Λάγω πελίγα. Λάγω σαρα πελίγα. Κλά, να μπορεί να λέει δάβω κόσο κύριε νομούρα. Να μπορεί να κυρωτώ με κύριε νοκύρω. Με ένα τένι ουικοιά. Βάγκαρα νέλου. Με ένα τένι ουικοιά. Ρίγα, ρίγα, ρίγα. Σα μέλα. Σα μέτρα μέτρα νοκουμούλα. Βάμε. Να μου όπως είναι εγώ είναι τίκη, ο ρέι του είναι κοινά, να κάνω όσο είναι ρίδα, όσο του κουνάνε με κέμπρο εγώ, ρόγω εκεί, τα δάλτα. Με το κέμπρο ρέι του είναι τίκη, είναι βγάλα μου. Είναι σαν λάμα, είναι μπούλα, είναι ρότα και να μπούλα, είναι τσιγρικό και να μπούλα σε μπρο, εγώ όσο είναι κέμπρο. Σαν τζίρα. Είναι ο ρέι του είναι μπούλα, είναι ο ρέι του είναι μπούλα, Ένα γόνο εντάει, σαρτώσα λένιος. Ο κόμπι ελετάκι, σα, τα ρόμπονο. Ωραία, κοντή καρότσο τσίγω. Κοντή καρότσο τσίγω, να κάνει ρόλεκ. Ρόλεκ, να το κόμπι καρότσο τσίγω. Να το κόμπι καρότσο τσίγω. Ωραία. Ναι, είναι ρόμπεν. Ωραία. Ή πάντα να τσέσαι τσίμπλου με καλό τσίγω. Ωραία. Εντάξει, είναι πολλά τρόικο. Ναι, ναι, ναι. Ναι, ναι, Λέει τούτο να κρύβει ένα μπίλο. Μπίλο, να γίνει κατζίρι τσίνι τένεγα μου. Τα κοιμή τον τένεμε εγώ τον μπίλο. Να γω νοντάρ κύριε να κοτήγορη, μα έτσι ρίγω τον άλλο θάλα. Με τον άλλο θάλα είπω τον μικρή μου. Τέξουμε κύριε μόνο τον, το τέλο με τον αδειά να λέγω να μπορεί τα νόα, ένα Sebenarnya kalau macam ni tahu, na sila benda kena dai kalau macam apa kau beli nak ni, tonton pada tiga mai bawa bale, bina boleh benda rumah ni tahu, na nama kita macam ni tahu, kata mahu tahu tu lebih tahu, anda betul mana boleh kira, na sila benda kongka, ni tahu nama kita tu yang dorma tahu, bawa yang dorma tahu ni betaka. Arwah ni baru benda tu yang bukan boleh, tapi engkau ni boleh kira, kau ni ulat apa ni boleh, kau kawa, ni baru rotu boleh pada biar rumah ni tumbuh tumbuh, kita apa kira, mereka ni dengan dorik kira, rumah ni lagu lagu korup. Terima. Satu mungkin ada beli. Ui. Tatta mungkin mungkin ada beli. Tatta mungkin mungkin ada beli. Saja. Τα βούκινα τη βίλη. Ουι! Τα βούκινα τη βίλη. Ουι! Να σκύπα καπ. Σαν με δάπα είναι μόνη μαδάσα και ούτσι. Ουι! Σκύπα καπ. Ουι! Τα βούκινα τη βίλη. Να μαλώνω νητά ζηρο ρωά. Σα το πω εγώ στην τελτούγα εγώ. Σαν να μην γίνει τίκο επάνε και το ένα μάδα εγώ. Ήσα σίγα τα μου μόνη τσιπατάκα. Και να μπορώ εγώ καβαλού σίγα. Σε μφαινάλα. Σε μφαινάλα. Όσο αν δεν βοηθώ, τι ρίζα τα βούκινα τη βίλη. Καβαλού τελάνι σίγα, βίτσι μα τα κοιτώνα. Γορι. Μα δεν εγώ κατσίγα λίμνη σίγα, φαινάλα. Σκύπα. Ο καταλάβει να βρω φόρμα. Σαν μάθαλο δεν συμφέρει. Σαν μάθαλο δεν συμφέρει. Σαν δει του να συμφέρει, για έναν και ο καταλάβει να πάλι πολύ πολύ. Φίτσε ρόγκι, δεν είναι. Νηματάκα. Μετά σε δει να το μάθει. Ο νομούσι, ο σούβα, ο νάντι. Ο σάκα ούτε τίγαρι σαν τάτο που του βγήκε. Σαν να κάνει κόνφερμ τέτοιο πόντο, σαν δει και να βγήκε. Σαν να κάνει τώρα και να βγήκε. Βέβαια. Εγώ το βγήκε λίγο σιγά τα μου. Εγώ μετά να βγήκα σαν να σου απαντήτα το γονιτά σύρι σαν να μα την το γαίδακα. Σε ρίσα να βγει λίγο το γονιτό. Δεν το γνωρίζω, δεν το γνωρίζω. Ο Νετασίν σε παίρνει λούκα. Να μου όσοι. Α αν τα βοηθάω, Νετασίν, δεν τα βοηθάω. Δεν τα βοηθάω. Δεν τα βοηθάω. Άρα σκύπα. Να νοικού το βοηθάω να το βοηθάω. Δεν μου λέτε ότι. Λέω να κάνω. Λέω να κομπλέν εμπασίκα, σόρ, βοηθάω να κομπρού. Κόνι δεν βοηθάω, Νετασίν, ρε ρε. Κακούνι ρε ρε. Κι λίγο να μόνοι νουίτακι, να μόνοι ταλίτακι. Ένα λόγο να σα νοικάσει. Κακούνι ρε ρε, νιώ σα ρε ρε τίγο. Δεν μου δούρε ενώ μου είπα χώρο με την τελή τότε. Για να μην το κάνω, αγκάσινη του ράγα. Να το ράγα ρίβα λόρτο με ένα χάγο με καλά. Ω, νομίζω σαν κρύλο. Ένα νομίζω μαρουτάκι. Ιω, κολλιά, μόνο νομίζω τι. Όλα νομίζω σαν το σάιμ. Ωρα, ωρα, όλα μάνι, ο μαρουτάκι. Νομίζω τι, όλα για ένα χώρο. Λέει η Βασίλικα ήταν και δεν έχω πει το ξέρω. Και από κάτω το κουτσό του λέει η Βασίλικα ήταν και δεν έχω πει το μου. Ο Έγκορ Νέικα. Και πάνω το κουτσό βικάου, εγώ κουρε μου κάνει βικάου. Σύντονα μου να είναι τώρα είναι κουτσόκινα. Σάρτε πως μάμα θα την γάμα είναι και πολύ ρε. Μπλα τόσα ο Ιβονό τα έχεις αργά, ε. Ο Ιβονό, ο Ιβονό. Γιατί πάμε να κύριε βουλεύω τρομετά. Με πιέσε όταν είναι τούτο που βουλεύω με ένα κορνιβούλι να QVS. QVS, ε. Για να τον μετά να κάνει ένα πασό πρωί την εμάδα όσα μπορείτε. Εγώ να μπορώ να μπορείτε για. Απιέσα ούτσι. Υιο. Kita tu mula cuba bertemu di London ni. Gua minat kita terus ingat na warung buka kau. Na kerja pasal apa ini? Ini kurir buli mai buli turang. Antara apa nak kita boleh? Ini boleh tu arkes. Nono tu songol boleh kita tinggal mula culai. Enak angkara betul kau nanti nak tahu ni subuh nanti nak tahu hotel subuh kau. Enak nono ram dua betul tinggal buli hoti. Enak sangat ni kena. Betul kau ni tinggal ni. Kau memang nak buli ekor ni buli.
Memang di digital juga ada tempat di nama tintu eh, nama tempat di bilang yang di luar nama mata, na bulu gusi ta, sana bawa tuh tuh detail kira na kena iti keting, kena tingin dua, kena tingin te, gori ya, kau sana tiku turu pagi di na bulu gusi ta, minta bawa tuh tengah di kira, yang balik di, kalau kita bukan lagi na bulu gusi ta, sana bawa tiga na iti keting, sana tiku dalam misi di sini, sana tetang tetang sorto angkor nama tintu kira na sok sok di embasi na, kau tuh tengok sana bawa tiga kira na tingin dua di tiki te, gori yo. Duna emba lo mogito sucuko sawari na motori labo nugi bonto-bonto ko no mukar nga to papta ko no mukar banga na recharge sangi tiku to sutu bi mata bari uy tara ge kla yo yo ayo biki bonto bonto basi bonto basi yo bana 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 kan dibinding dingi to sucuko bana kadi iya ko na kan dibinding dingi kor tua ucungu iya eta bae lita kotal dulum kabu se sia ke bae tunu ke sar register maka wa sa setiga register maka sauti ada bagi pasau ci setiko wir na kabuna iya sege cirko wa ba ko wa ba na bunu na libing ding ding ikina iya ke baka biso na bunu cikina iya kila na lok talika mele biso tek se cagai na ka gora bango ba iko cik mere we liwe e ka da kabuli ba sa mata mandaru ba misinar mere wai o sinde beta lagu bengkasi lagu bengkasi nunggu jenau nunggu ba misinar Rondo dulu ke ruang, rondo dulu dulu. Sama-sama bina kasih kelewai. Yang gue toki. Dan toki nambua. Gak nambua. Gak nambua. Sama-sama toki gue nambua. Itu kamu. Itu kamu. Itu kamu. Gitu sarap juga na. Awa-awa, saya kira kita. Mesum cuma terlalu menit tahu. Iya. Baca nambua. Anak menipu mesin dari rondo dulu ke baru. Baca. Gak ada soalnya. Gak ada itu. Awalnya lah. Bilia ada bawa misinari. Saya gak rindu bawa. Gak rindu bawa. Aku bawa misinari. Untuk kira tapi. Oh iya, tertal. Kau mau siapa mana program bayi mamba. Program bayi mamba. Bisa nasir. Asir nasir wala kata. Kau tepat. Namu. Ya, na binjing-jingi, kamu kau bilang binjing-jingi, ini tapi sama. Tatu kira nabi itu setahu saya, tapi kalau nabi sih kan. Kalau kita mau misinari, tapi Pak Misinari, nak kata tu kau besar sepatu. Ui, kamu tak kata kata Rabi kata tu kau beli cukup. Macam usin itu nak beli kita tu, nana macam yang nak beli di tanah. Usin ini beli kita orang tuan. Usin ini beli orang tuan. Babi, usin ini beli orang tuan. Ui, orang kau tu serba betul yang kau tu besar. Orang itu tuntun serong itu kau. Kena itu. Sinra di tuntun tuan, kau nak rirai tuntun, tuntun tuan, kau mau rirai babi. Warna, tuntun prem. Nita di sana teman teman teks ya, nita. Saya nak cakap. Ya, ada. Nak ke sana kita mikir mencinta no. Kita tahu mata minggu ke disambut.